Dan salam sejahtera. So, selamat hari raya. Masih tak terlewat lagi nak wish selamat hari raya. So, hari ni, hari yang saya record ni adalah 1 bulan 7. So, kita dah masuk fasa bulan Julai. Nah. Dah masuk suku kedua untuk tahun 2017. So, macam mana kita punya trading pada tahun ni? Maknanya daripada bulan 1 sampai bulan 6. Apa performance? Macam mana performance kita? Okay, last month macam mana performance? Sepatutnya kita kena, maksud saya kita kena list ataupun kita kena improve lah. Maknanya daripada bulan ke bulan, daripada quarter ke quarter, half year ke half year. Maknanya semakin bagus lah. Daripada segi pemilihan kaunter, pembelian dan sebagainya lah. Okay, elakkan kerugian. Okay, so saya tak nak berbual banyak. Sebab tu saya nak kongsi kepada anda perkara yang sama macam saya buat bulan lepas. Dan setiap bulan perkara yang sama saya buat, iaitu di awal bulan saya akan buat pemilihan kaunter untuk bulan tersebut. So untuk bulan Julai ni saya menjangkakan market agak menarik. Okay, compare dengan bulan 5 dan 6 nah. Dan insyaAllah dia akan berlarutan sehingga pertengahan bulan 8. InsyaAllah ini jangkaan, bukan tepat nah. Okay, so saya akan pilih mungkin 10 ke 12 kaunter. Okay, untuk bulan Julai ini untuk saya kongsikan bersama-sama dengan anda. Okay, bagaimana saya buat pemilihan kaunter yang sama je macam bulan lepas. Tak ada beza apa. Okay, so saya tunjuk kepada yang baru join group. Sorry, baru join channel. Mungkin dia tak dapat tengok bulan lepas. Dia tak scroll kat atas. So, saya ulang semula untuk bulan 7. Okay, macam mana saya dapatkan kaunter untuk watchlist pada bulan 7. Okay, saya tak macam selalu yang macam orang tahu lah. Memang saya tak akan cari menggunakan apa sebarang software. Saya hanya mencari di laman web Bursa Malaysia dan apa. Apa teknik yang saya gunakan adalah technical analysis. Nah, saya tak bawa anda untuk analisis terlalu detail, tapi saya tunjukkan bagaimana nak buat pemilihan kaunter terlebih dahulu. Okey, di laman web Bursa Malaysia ni ada satu web yang mudah untuk kita search kaunter lah. Okey, saya rasa saya selesa lah untuk cari kaunter dekat sini. Okey, compare dengan pelbagai cara lain sebenarnya. Okay, saya lebih berminat dengan manual. Sebab apa, nanti saya akan terangkan kepada anda. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, anda boleh layari laman web bursamalaysia.com. Okay, pergi ke Islamic Market ni. Jangan klik ya. Jangan klik, letak saja cursor dekat sini. Kemudian klik dekat syariah compliance stop price. Okay, yang mana bila kita dah kita kaunter susunan yang paling aktif. Okay, iaitu kaunter-kaunter yang syariah semualah. So dia ada 31 kaunter, 31 page. Okay, yang mana page yang terakhir kalau kita tengok dia 901, iaitu 900 lah. Kan 900 kaunter yang tersenarai termasuk warren. Okay, so macam mana kita nak filter daripada 900 pergi ke 10 kaunter yang macam saya tunjukkan kepada anda tiap-tiap bulan tu. Nah, okey, sebenarnya cara ni macam-macam lah. Ini yang saya kongsi, ni cara saya. Okey, mungkin ada kaunter yang saya list tu ada juga pada orang lain, dan ada kaunter-kaunter yang orang lain list tak ada pada saya. Sebenarnya benda ni adalah macam fleksibel, ikut kita nak pilih yang macam mana. Tapi macam saya kongsikan macam mana saya buat pemilihan kaunter. Okey, so saya yang pertama sekali saya akan ambil kaunter yang syariah. Okey, yang keduanya saya akan ambil kaunter yang aktif. Means aktif ni volume yang banyak lah. So kalau kita tengok volume daripada ini daripada atas ni yang paling banyak dan semakin kurang, semakin kurang, semakin kurang. So dia dah susun mengikut turutan. Tapi tuan-tuan, apa yang saya tunjuk kepada anda ini adalah based on update terakhir pada hari Jumaat, iaitu 30 Jun 2017. Nah, so dia akan berubah pada mungkin tiap-tiap hari dia akan berubah lah kedudukan ni. Dia tak akan sama hiap tag WB duduk kat atas. Kemudian turutan yang kedua Anzo duduk nombor 2. Kemudian hiap tag duduk nombor 3. Dia tak akan sama pada setiap hari. Nah, so kita tengok berbeza. Kita tengok juga hari-hari lain. Tapi apa yang saya ambil ini adalah based on hari Jumaat close. Jadi saya akan ambil sehingga page yang kelima. Okay, kebiasaannya saya akan ambil sehingga page yang kelima. Okay, bila kita tengok page yang kelima, last counter untuk hari Jumaat adalah Sunken. Okay, so sebanyak 150 counter yang saya akan select. So macam mana saya akan select 150 counter ini adalah, yang pertama dia counter syariah, yang kedua dia aktif.
Okey, aktif sehingga page kelima sehingga list nombor 150 iaitu volume sebanyak 13,964 lot. Okey, untuk hari Jumaat. Sebab tu saya kata mungkin berbeza pada hari Isnin, mungkin berbeza pada hari Selasa. Tapi bila saya ambil 5 page, insyaAllah dia lebih kurang tu saja. So saya ambil 5 page. Ada yang aja nak buat 7 page? Boleh, saya nak tunjuk kepada anda caranya. Okey, yang pertama sekali kita ambil page daripada page yang pertama. Okey, anda boleh copy sahaja. Saya dah buat dah, saya nak tunjuk lah. Anda copy daripada satu. Kalau yang mana tak jadi lah, anda copy, jangan sampai copy di hujung ni. Copy dekat sini, sampai sini sahaja. Alamak, terlepas. Okey, daripada nombor satu sampai yang 30 ni, tapi ambil counter sekali lah. Ambil sampai hujung ni. Okey, dekat 415 ni, jangan sampai 405 ni. Sebab apa, nanti nak paste tak boleh. So anda boleh klik right click ataupun control C sahaja. Ctrl C untuk copy, kemudian pergi dekat sini, paste sahaja di ruangan bawah sikit. Bawah dan tengah sikit, jangan betul-betul A1 ni. Pergi dekat bawah sikit. Sebab apa, nanti saya tunjukkan kepada anda. Okey, kemudian ambil di page yang kedua. Okey, sehinggalah page yang kelima mengikut susunan. So, anda akan dapat copy daripada kaunter yang pertama sehingga sangkan ini. Yang mana tadi adalah kaunter hiap tag WB. Dan yang terakhir sekali iaitu kaunter 150. Sunken WB. Sunken. So saya dah siap buat dah. Okay, laju dah. Okay, kemudian kita nak counter dan harga. Sekarang ni saya buang dulu ya. Saya buang satu persatu. Okay, nombor, bunyi dah anak saya menangis. Okay, nombor dengan saya record kat rumah. Nombor dengan code ni kita delete dulu. Okay, ini S ni tak ada apalah, kita delete dulu. Tak nak, kita nak macam saya nak nama counter dan juga last done. Ini last done ni adalah dia punya price lah. Okay, kemudian ini adalah counter. So rename dulu supaya tak apa, tak keliru. Okay, yang lain ni semua tak nak. Okay, yang nak sekarang ni adalah counter dan juga harga. Okay, sekarang ni kita saya ulang benda yang sama sebenarnya. Yang pertama sekali, counter ini adalah counter syariah. Okay, yang kedua, counter ini counter yang ada volume ataupun aktif. Okay, kemudian kita nak select apa? Kalau saya akan select harga lah. Harga saya bagi tahu kepada anda macam mana anda nak select, terpulang anda nak ambil harga berapa. Okay, price. Kalau saya akan ambil antara 20 sen ke 80 sen. Tapi bulan ni, saya nak lebih sikit lah. Saya nak ambil counter kos 20 sen sehingga RM1 bulan ni lah. Okay. Ramai yang tanya kenapa tak nak ambil counter di bawah 20 sen. Kebanyakan counter di bawah 20 sen ni dia sideways. Dia kurang stabil lah. Okay. Tapi kalau nak ambil juga boleh ambil, tak ada masalah. Macam saya tak ambil lah. Jangan tanya saya lah. Okay. Kemudian so kita pilih price dulu. So apa yang kita nak buat sekarang ni, saya nak ambil harga 20 sen ke RM1. So macam mana nak buat, anda boleh filter dekat sini. Okay, filter sahaja. Kita boleh ambil harga tu siap-siap. Sama ada nak buang yang harga ni ataupun anda boleh number filter. Kita ambil between. Makna kita nak harga berapa? 20 sen. 0.2 sehingga harga RM1. RM1. So okay. Daripada 150 counter tinggal 52 counter. So dah semakin kurang. Okay. So apa yang hilang? Oh, okay, faham. Saya buat semula. Yang pertama syariah. Okay, yang kedua volume ataupun aktif lah. Yang ketiga price. Dan yang keempat saya elakkan warren lah. Kebiasaannya saya akan buang warren dulu siap-siap. Okay, macam mana kita nak elakkan warren? Okay, dalam list ini caranya kita buang lah dekat sini. So kita boleh filter. Filter does not contain. Kan sebelum warren dia ada dash. So kita buat dash saja. Kemudian okay. So daripada 51 counter tinggal 43 counter. So daripada 150 counter tinggal 43 counter. Ciri-cirinya adalah ini. Okay, last ciri yang saya akan pilih adalah counter uptrend. Okay. Ini yang saya tunjuk kepada anda. Okay, kemudian kita dah nampak kalau anda perhatikan dekat kaunter-kaunter ni, okay, saya mungkin akan buang beberapa kaunter yang saya tak nak dan saya tunjukkan kepada anda secara live. Okay, contohnya dekat sini hiap tag kita, saya belum buat study lagi. Okay, K&M memang saya tak nak. Kita taruh dia sideways, dia downtrend. NWP memang tak nak. Okay, tak nak. Okay, kenapa tak nak, kita tengok lah. NAT, saya tak pasti ya, sebab saya kan sebelum-sebelum ni saya tengok counter yang kalau dia atas 80 sen tu lain lah.
Mungkin nak lah, mungkin nak lah, mungkin nak. Sebab ni counter di atas 80 sen saya jarang hari tu buat. So hari ni first time saya nak counter-counter di atas 80 sen. Yang ni tak nak. Okay, UMWOG kenapa tak nak, kita check dulu. Sebab dia menurun lah. So, macam saya tak akan ambil counter-counter yang menurun ni. Kalau orang lain nak ambil, tak ada masalah. Macam saya tak akan ambil lah. Okay. Counter yang downtrend macam ni. So, saya tak akan ambil lah, insyaAllah. Okay. Kemudian, pen page kita tak ambil. Banyak lagi yang saya kena study balik counter ni sebab apa ni, saya pun lupa lah. Bulan lepas kita tengok dia trend macam lain. Okay. So, kita tengok. InsyaAllah. Yang saya kata pangkah-pangkah ni memang saya ambil lah. Yang lain ni saya kena study balik dan InsyaAllah saya kongsikan kepada anda esok kontor-kontor ni, insyaAllah esok atau sebelum hari Isnin lah saya akan kongsikan kepada anda kontor-kontor yang saya akan select. Ok, saya ambil 10 atau 12 sahaja. Ok, untuk bulan Julai saya akan kongsikan, saya kongsi apa, saya list je lah macam biasa. So cuma benefit untuk yang join eksklusif pada bulan Julai, insyaAllah ada request untuk saya terangkan counter, suggestion setiap bulan ni apa, sebab apa saya pilih, bila nak beli. Okay, insyaAllah saya akan terangkan, tapi saya tak janji lah, mungkin lah, mungkin saya akan terangkan. Sebab bulan ni saya nak terangkan berkenaan dengan box trading, tapi mungkin saya akan terangkan lah. Kenapa saya tak nak terangkan panjang sangat dekat sini, nanti saya terangkan. Siapa nak upload video boleh upload dekat exclusive channel. Okay, so insyaAllah apa yang saya nak cakap, mungkin ada counter-counter yang bulan lepas saya akan bawa ke bulan ni, insyaAllah. Contohnya macam AYS. Okay, so kalau kita tengok pattern AYS. Kenapa saya tak terima langsung pasal company ya, profit dengannya. Sebab saya tak study benda tu. Saya terus-terang beritahu, saya based on technical sahaja. Pure technical. Sebab takkan saya nak tipu pula. Tapi tu dia lah, ramai juga yang jumpa saya bila sembang depan-depan. Oh, rupanya ramai juga yang tak percaya saya select counter based on technical. Sebab based on dia orang sembang dengan saya balik. So okay, patutlah orang tak percaya. So saya dah faham lah kenapa orang tak percaya. Tapi tak apalah, itulah yang betulnya. Siapa yang dah jumpa saya, dia akan percayalah. Okay, sebab apa? Sebab yelah, mana logik kan, kita tak kenal company tu, kita nak buat pembelian. Tapi sebenarnya kalau siapa yang faham lah technical, insyaAllah di dalam graf dah ceritakan apa yang berlaku di sebalik fundamental. Tapi kalau anda ada fundamental yang kukuh, okay, anda maknanya strong dekat fundamental, anda compare lah dengan counter yang saya suggest tu dan anda buat extra kajian berkenaan dengan fundamental. It's okay, tak ada masalah. Macam saya bukan tak percaya fundamental. Saya percaya, tapi saya selesa dengan apa yang saya buat. Nah, itu reason saya. Okay, so insyaAllah saya akan kongsikan esok beberapa counter yang menarik, mungkin 10 atau 12. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.